Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. 3,626 kes COVID-19 dilaporkan pada Minggu Epidemiologi ke-47 iaitu dari 19 hingga 25 November lepas. Ia peningkatan 57.3% berbanding 2,305 kes pada minggu sebelumnya. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan berkata, majoriti kes iaitu 48% melibatkan mereka yang berumur antara 20 hingga 40 tahun dan lebih 98% hanya bergejala ringan. Terdapat 8 kluster COVID-19 yang masih aktif dengan 121 kes terlibat dalam kluster berkenaan. Majoriti kluster yang dicatatkan ialah kluster pendidikan. Meskipun terdapat peningkatan kes COVID-19, menurut beliau, keadaan adalah terkawal dan tidak membebankan fasiliti kesihatan sedia ada. Beliau berkata sebanyak 4 varian Omicron baharu dilaporkan terdiri daripada varian membimbangkan VOC. Inisiatif Payung Rahmah menjadi jenama popular KPDN sepanjang setahun pentadbiran Kerajaan Madani. Timbalan Menterinya Fuziah Salih berkata, jualan dan menu Rahmah merupakan inisiatif Payung Rahmah yang paling mendapat sambutan. Dianggarkan jualan Rahmah telah memanfaat lebih 5 juta pengguna. Menurut Fuziah, kejayaan jualan Rahmah mendorong KPDN untuk memperkenalkan jualan Rahmah bergerak melalui inisiatif Kedai Cair Rakyat dengan lori memasuki kawasan B40 termasuk kampung, flat dan program perumahan rakyat. Beliau bercakap demikian pada program Selamat Pagi Malaysia. Hospital Medan Bersepadu Emiria Arab Bersatu UAE di Gaza mula menyediakan perkhidmatan rawatan kepada penduduk semenanjung Gaza pada Sabtu. Kemudahan itu adalah sebahagian daripada usaha UAE di bawah misi kemanusiaan Gallen Knight 3 yang bertujuan meringankan penderitaan rakyat Palestin selain menyokong sistem penjagaan kesihatan di semenanjung Gaza. Hospital itu dilengkapi 150 katil, bilik pembedahan untuk melakukan pelbagai jenis pembedahan dan dikendalikan pasukan perubatan UAE. Selain itu, hospital berkenaan turut mempunyai unit rawatan rapi untuk orang dewasa dan kanak-kanak, jabatan anestesia dan klinik khusus termasuk perubatan dalaman, pergigian, ortopedik, psikiatri, perubatan keluarga, pediatrik dan gynekologi. Turut ditawarkan kemudahan imbasan CT, makmal, farmasi dan pelbagai perkhidmatan sokongan perubatan. Empat maut manakala lebih 50 cedera dalam kejadian letupan semasa satu upacara keagamaan di sebuah gimnasium universiti di selatan Filipina pagi tadi. Pihak berkuasa sedang menyiasat insiden yang berlaku di Universiti Nasional Mindanao. Pihak universiti menzahirkan rasa duka cita dan terkejut dengan kejadian berkenaan. Universiti itu juga menyatakan kuliah-kuliah digantung sehingga dimaklumkan kelak. Filipina menarik balik amaran tsunami pada awal pagi Ahad ketika ombak kembali surut selepas gempa kuat pertama bermagnitud 7.5 melanda Mindanao pada 10.37 malam tadi. Kejadian menyebabkan penduduk yang tinggal di kawasan pantai berpindah dan beberapa gegaran susulan turut dirasakan di Jepun. Tiada laporan awal mengenai mangsa atau kerosakan teruk akibat gempa di wilayah Mindanao itu. Namun, sebahagian penduduk melaporkan kerosakan pada bangunan-bangunan dengan jumlah penduduknya tidak ramai berbanding bahagian-bahagian lain di kepulauan itu. Lebih 500 gegaran susulan dicatatkan dengan orang ramai digesa supaya terus berwaspada dan aktiviti seharian kembali normal. Pasukan pengawal pantai Filipina pula memastikan semua kapal dan pesawatnya siap sedia bagi kemungkinan dikerahkan. Berita semasa berakhir di sini dari Sungai ke Segara, Palestin Pasti Merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.